Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya vlog saya kali ini saya membaca di Facebook ramai yang mula mencari-cari idea apa benda lah konten yang aku nak buat dalam YouTube ni supaya monetize. Pada saya kalau anda pandai memasak, dah itu saja dah cukup dah untuk apa ni, untuk menjadikan konten anda tu very very powerful. Contohnya anda nak buat YouTube content, anda memasak tapi anda tak pandai bercakap. Mula-mula tak pandai cakap lah, malu lah kan. Jadi apa yang anda boleh buat, kemahiran yang anda perlu ada, pertama shoot video. Handphone saya silap. Alamak, tinggal handphone. Okey, bersambung balik. Saya terpaksa U-turn ambil handphone saya. Jadi kita berhenti kat mana Oh, peralatan untuk konten masak-memasak. Okey. Jadi anda dah decide. Okey, ya, pandai masak aje. Itu jelah konten aku pandai. Pandai cakap tak pandai, pandai masak aje. Okey, perkara pertama shooting. Dalam YouTube jangan shoot macam ni. Shoot macam ni. Sebabnya YouTube ni optimize untuk 16:9 punya video aspect ratio dia panggil. Jangan shoot tegak. Kalau nak shoot tegak tu untuk Instagram boleh lah, tapi untuk YouTube tak boleh. YouTube kena shoot macam ni, landscape. Okay. Dan semasa memasak, tangan kan dua masak kan. Jadi semasa masak, belilah equipment untuk stand handphone anda, tripod lah dia panggil, ataupun suruhlah anak anda ke siapa-siapa saja pegangkan sewaktu anda masak. Dan kalau anda boleh bercakap lagi bagus kan. Jadi sebelum memasak tu, cahaya sangat penting. Cahaya lampu dekat dapur tak cukup, anda kena ada cahaya eksternal untuk membolehkan kamera phone tu capture apa yang anda masak dengan terang dan jelas. Jadi masa jalan-jalan pergi kedai aksesori telefon, belilah lampu yang bulat yang orang buat selfie tu kan. Dia ada datang dengan tripod dia sendiri, tak mahal mana pun. Jadi beli lampu tu untuk dan letak telefon tu kat tengah-tengah untuk cahayakan anda punya subjek, iaitu masakan anda. Dan dapur mestilah kecil kan. Jadi pandai-pandai anda manage ruang anda memasak tu untuk letak kamera dan cubalah bercakap. Jadi katakan resipi dia macam mana. So ambil satu shot resipi, tunjuk semua resipi-resipi raw dia. Beli ataupun anda rajin, anda buat satu shoot, anda pergi pasar ke beli resipi, lepas tu tunjukkan, lepas tu baru ajar step memasak. Jadi shoot anda ada tiga ada tiga step, iaitu shoot anda pergi membeli bahan-bahan mentah, shoot anda untuk tunjuk resipi dia, dia punya bahan-bahan dia dah sampai rumah, dan shoot ketiga cara memasak. Dah tiga shot. Jadi nak gabungkan tiga shot ni, anda kena pandai edit. Jadi video tu kena potong-potong-potong dan dicantumkan balik jadi satu video yang panjang. Dalam YouTube ni tak ada, anda tak boleh upload 2-3 video dan jadikan dia satu video yang panjang. Jadi proses ini dinamakan post production. Memotong bahagian yang kita tak nak. Katakan video tu anda shoot 5 minit, anda cuma nak 2 minit je. Jadi anda potong benda-benda yang anda tak nak dan mencantumkan balik. Okay. Jadi memerlukan satu software khas lah. Kalau anda ada PC, anda search saja bagaimana edit video Azrael. Ada saya buat tutorial khas bagaimana nak cantumkan video guna software percuma, iaitu Blackmagic DaVinci Resolve. Kalau dalam handphone, saya tak mahir. Dalam handphone adalah software dia untuk edit video. Itu anda kena search di YouTube lah bagaimana nak edit video menggunakan apa tu, Android ke, bergantung kepada jenis handphone anda. Jadi macam itulah anda bermula. Jadi satu lauk, satu konten. Katakan anda masak ikan goreng, buatlah ikan goreng, masak sekian-sekian. Anda masak ayam goreng lemak pedas Negeri Sembilan, jadi ulang balik step yang saya tadi tu, 1, 2, 3 tu. Dan jangan lupa letak thumbnail, katakan gulai pedas Negeri Sembilan, type lah gulai pedas Negeri Sembilan, background ni gambar gulai yang dah siap tu,
Dan kalau tak pandai bercakap, anda kena edit dekat subtitle tu time tengah tengah masukkan bawang ke apa, masukkan bawang, type lah kat dalam YouTube, ada nama dia subtitling. Anda boleh boleh guna yang tu, ataupun dalam guna perisian anda, anda labelkan step 1, step 2. Jadi ini dinamakan post production. Jadi kerjanya agak leceh. Sebab itulah apa tu, menghasilkan video ni tidak boleh tergopoh-gapah. Aku dah shoot, aku nak upload. Oh, bukan macam tu. Anda dah shoot, anda akan ambil masa seharian ataupun 2 hari, 3 hari untuk edit, untuk pastikan final video anda tu seronok orang tengok. Sebab kita nak tengok, viewers macam saya nak tengok hasil kerja yang teliti, hasil kerja yang kemas. Kalau bercakap tu nadanya terang dan jelas, eye contact kena ada antara anda dan viewers anda. Itu pun saya tengah belajar. Sebab tu saya bercakap dalam kereta je ni, sebab tak ada siapa dengar saya cakap. Dan kereta saya cuma gelap, jadi tak ada siapa nampak saya bercakap. Jadi itu saja tip saya untuk YouTubers baru-baru nak berjinak dan anda pandai masak. Jadi apply benda yang sama. Jika anda pandai menjahit, buatlah apa tu, video macam nak jahit baju, sambil-sambil promote produk anda. Jahit baju boleh, tapi janganlah buat video mengarut lah kan, video lawak bodoh ke, tutorial bagaimana tak bernafas ke. Jadi video-video macam tu memanglah view tinggi, tapi dia menampakkan anda punya kematangan. Jadi kalau anda dapat video memasak, janganlah campur aduk masak dengan travel. Jadi channel anda tu fokuskan masak je, jangan. Lepas tu pecahkanlah playlist ni, masak orang Kedah, masak orang Johor, masak orang KL, masak di luar negeri. Tapi konsep dia memasak, janganlah masak tiba-tiba main basikal, lepas tu tiba-tiba main drone, lepas tu main game. Macam aduk, YouTube pun pening, macam mana nak susun channel anda ni. Jadi itu je tip saya untuk menjadi YouTuber. Assalamualaikum dan salam sejahtera.